Konnichiwa minasan! I'm super excited for the ABCC in Japan. So, I promise to be the best Malaysian I can be. Wahai manusia, sungguh telah kami ciptakan kamu dari seorang lelaki dan seorang perempuan. Kemudian kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenal. Petikan terjemahan Surah Al-Hujurat ayat 13. Berlangsung di bumi matahari terbit, Fukuoka, Jepun. 14 hingga 25 Julai 2023. Anjuran Asian Pacific Shelter Convention APCC melibatkan 61 buah negara seluruh dunia. Kami dengan bangganya memperkenalkan 4 orang wakil negara. Adam bin Amir Hakim. Show the world what we are made of. Together, we're gonna shine like never before. Ishoni Malaysia Ohokori Nishma. Muhammad Ryan Ikram bin Roma Irma. Muhammad Ryan Ikram from Sekolah Kebangsaan Seri Ampang. Connecting smiles and friendship. Arisa Katrina binti Azwan. My name is Arisa Katrina, but you can call me Katrina. It's nice meeting you. Dan Hawa Zahra binti Anas Eddy, Junior Ambassador for Japan. Antara aktiviti yang akan dijalankan: orientation, one day school visit, CSR activities, dan tentunya We Are The Bridge Festival. Semoga program ini dapat memberikan pendedahan awal kepada murid mengenal realiti kehidupan yang berbilang bangsa dan perlunya saling memahami kepelbagaian budaya. Arigato gozaimasu. Jani, sayonara, bye. Majlis pelepasan Flag Off Junior Ambassador Bridge Summer Camp 2023.